Shalom, salam sejahtera. Anda bersama saya, Edisi Jenayah, 26 Januari 2022. Seorang lelaki warga emas ditemui mati dengan kesan tikaman pada bagian dada di sebuah pondok berhampiran jambatan 15 Sandakan pada Isnin lepas. Ketua Polis Daerah Sandakan, Assistant Commissioner Muhammad Azhar Amin berkata, pihaknya menerima panggilan berhubung kejadian itu pada jam 7.40 pagi. Setibanya di lokasi kejadian, terdapat mayat seorang lelaki terlantar dengan kesan tikaman pada bagian dada. Dalam kejadian kira-kira jam 6 pagi itu, lelaki warga Filipina berusia 69 tahun ditemui dalam keadaan terlantar dan berlumuran darah oleh anak mangsa. Menurut maklumat siasatan awal, mendapati mangsa berniaga sayur secara kecil-kecilan dan sudah berkahwin serta mempunyai dua orang anak. Tanpa Azhar, mangsa kali terakhir ditemui masih hidup pada jam 5.30 petang di mana anak mangsa ada berjumpa serta berbual dengan mangsa di gerai berkenaan. Siasatan lanjut masih dijalankan bagi mengenal pasti punca dan motif kejadian. Kerana tidak diberi wang untuk membeli dada, seorang lelaki bertindak menikam istrinya dalam kejadian di rumah mereka di Kampung Tanjung Labian. Dalam kejadian kira-kira jam 7 malam itu, mangsa yang berusia 21 tahun cedera di lengan kanan selepas ditikam beberapa kali menggunakan gunting pada Kamis lepas. Ketua Polis Daerah Lat Datu, Assistant Commissioner Rohan Shah Ahmad berkata, akibat daripada kejadian berkenaan, mangsa yang juga warga Filipina terpaksa menerima 3 jahitan. Katanya suspek yang juga suami mangsa berusia 25 tahun akhirnya menyerah diri di Balai Polis Desa Kencana kira-kira jam 12.30 hari. Suspek melakukan sedemikian terhadap istrinya selepas berang tidak diberikan wang yang dipercayai mau digunakan untuk membeli dada. Menurutnya, siasatan lanjut sedang dijalankan mengikut Seksyen 324 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman penjara sehingga 10 tahun, denda, sebat atau mana-mana dua daripada hukuman berkenaan. Dua lelaki ditahan bersama dada jenis syabu seberat 1,039.43 gram bernilai 36,000 di sebuah stesen minyak Batu Sembilan di sini pada Rabu lepas. Kedua-dua suspek berusia 36 dan 45 tahun itu ditahan bagian siasatan jenayah narkotik Ibu Pejabat Polis Daerah Sandakan pada jam 10.30 pagi. Ketua Polis Daerah Sandakan, Assistant Commissioner Muhammad Azhar Amin memaklumkan ketika ditahan dan pemeriksaan dilakukan terhadap kenderaan yang dinaiki suspek, menemui bungkusan plastik dipercayai berisi dada jenis metamfetamin atau syabu. Ketika ditahan, kedua-dua suspek cuma melawan dan melarikan diri sehingga berlaku pergelutan, namun suspek berjaya diberkas. Hasil ujian air kencing mendapati seorang daripada suspek positif dada amfetamin dan metamfetamin. Kedua-dua suspek kini direman dan kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadang Berbahaya Kurungan AD 1952 dan Seksyen 15-1 Kurungan E Akta Sama. Cubaan menyeludup keluar minyak petrol bersubsidi bernilai 2,350 berjaya dipatahkan pasukan polis marin dalam kejadian di Kampung Kuala Bibang semalam. Kegiatan penyeludupan berkenaan berjaya dikesan hasil pemantauan yang dilakukan pasukan operasi PPM di kawasan pinggir bakau berhampiran kampung berkenaan dalam operasi kira-kira jam 11 malam. Pegawai pemerintah markas operasi PPM Sempurna, Deputi Superintenden Muhammad Ismail memaklumkan pihaknya berjaya menemui beberapa tong berisi petrol hasil pemeriksaan yang dijalankan. Beberapa tong yang ditemui berisi minyak petrol mengandungi 25 liter setiap satu. Kawasan terbabit dipercaya dijadikan tempat penyimpanan minyak petrol sebelum diseludup ke negara Filipina. Semua minyak petrol terbabit dirampas dan dibawa ke markas operasi PPM Sempurna untuk tindakan lanjut. Nilai rampasan kali ini dianggarkan bernilai 2,350 berdasarkan harga pasaran semasa. Menurutnya, siasatan lanjut dijalankan mengikut Akta Kawalan Bekalan 1961. Jangan biarkan hidup Anda di sebelumnya jenayah. Saya IB Edisi Jenayah, Sabah Hits Online TV.